Boss, come here, try it. Boss, come. The Durian, get it all you can, but from that table only. What? Hey. Boss nak cuba tak? Kalau you nak, I boleh buka. Ni boleh makan sekarang. Ni boleh makan tengah malam. Pukul 12 pagi nanti. Sampai 12 tengah hari. 12 tengah hari. Lepas tu tak boleh lah. Hah? Kau gila ke? I know what you want. You nak durian macam mana? 3 ulas ekso, 2 ulas musang king, 1 ulas udang merah. Musang king, 1 udang merah. Okay. Apa you nak? I boleh bagi. Sebab you beli dekat I, you dapat 20 gig percuma. You